Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila dah kerja kelapa sawit begitu berat, penat, balik ke rumah, isteri muka masam. Apa perasaan si suami tadi? Punya teruk cari rezeki, bawa lori ni berjam-jam. Bawalah bekas air balik ke rumah. Isteri masam muka. Ingat tak tahu cari rumah. Tahu juga no, buat gelet tu. Ni duduk lembek tengkok lagi tu. Ingat tak reti dah jumpa balik juga no. Apa pula ni, abang akan balik kerja. Orang lain bekerja juga. Mata tak tengok lelaki. Mata duduk tengok gegar bagansa. Mulut duduk cakap. Apa hang salah hang tutup sat gegar bagansa tu. Hampir gegar lelaki hang dulu. Abang balik, abang balik, abang balik. Hilang penat dia. Ni dak. Ni yang hadis sebut di sini. Dengan sebab kau masam muka pada suami kau, dikira derhaka. Baik. Dan lagi beberapa banyak perbuatan yang menjadi derhaka perempuan akan suaminya itu tersebut di dalam kitab fiqah. Maka manakala berbuat oleh perempuan akan suatu daripada segala yang tersebut, dan jikalau dengan suatu lahzah sekalipun, satu saat sekalipun, satu seketika sekalipun, nescaya tiada wajib atas suaminya memberi nafkah pada hari itu, dan tiada pula wajib memberi pakaiannya dengan sebab fasal itu. Selagi mana belum balik taat kepada suami dia, maka suami dia berhak tidak memberi nafkah kepada isteri dia. Tadi kita duk sebut lima tanda-tanda isteri yang derhaka. Isteri buat satu benda yang sebab derhaka. Bila isteri nak makan nasi, jangan makan. Abang tak izinkan hang makan. Kamu lawan abang. Berhak. Isteri, tak apa, abang tak bagi tak apa. Cek pun ada duit. Aku pun ada duit. Cakap aku, cek tak ada lah. Aku pun ada duit. Okay. Berhak. Bukan setakat berhak tak bagi makan. Berhak juga tak tidur sekali. Dah pukul 11 dah. Isteri kata, ah, mainlah tidur. Tengok TV apa lagi. Tidurlah hang dulu. Abang nak tidur atas sofa ni. Tu mengadak-adak tu. Merajuk lah tu. Merajuk lah. Abang marah dekat hang, pasal hang derhaka pada abang. Tak mau tidur sudah, tidurlah tu. Pap di kunci pintu. Berapa banyak tuan-tuan ni isteri hak macam ni, walaupun dia semayang, semayang dia tergantung di awang-awangan. Walaupun dia buat baik baca Quran, tak sampai pahala dia. Walaupun dia duduk berzikir, sebab dia derhaka pada suami dia, tak ada makna apa zikir tu. Dan kalau dia bermadu, tak wajib giliran dia. Tetapi hukum perempuan yang demikian itu sebenarnya bahawa meninggalkan akan dia oleh suaminya pada tempat tidurnya hingga balik kepada daripada derhakanya menjadi taat, dan jikalau sampai beberapa tahun sekalipun. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna daj' wadribuhunna. Kata Allah Ta'ala, isteri yang kamu takut dia derhaka, dia jadi derhaka. Yang nombor satu, apa kita buat pada isteri? Fa'izuhunna, tolong nasihat. Itu abang-abang, kalau kita takut isteri kita nusyus, tolong nasihat. Walaupun isteri ni gaji besar daripada kita, jawatan besar daripada kita, dengan dia-dia pun besar daripada kita. Kita halus eh, pendek eh. Tetap suami kena nasihat isteri dia, supaya isteri dia tak jadi nusyus. Baru ni saya jumpa satu isteri besar, suami kecil. Nah, isteri main mengadu. Saya kata, kak, saya tak boleh dengar cakap akak seorang. Saya kena dengar cakap suami akak. Kak. Boleh tak panggil dia main depan saya? Tak pernah? Ha, main jumpa Ustaz Kazim ni. Ustaz Kazim lah, Ustaz mana lagi? Tu dia, tuan-tuan garangnya, tuan-tuan. Oh. Kalau saya jadi suami dia, saya berpendek, tuan-tuan. Eh? Garang sungguh. Tak lama lepas tu main laki dia naik motor kecil je tuan. Loh, hak isteri tu dia. Hak isteri saya tengok lagu tu. Hak laki saya tengok macam ni. Oh, subhanallah. Depa kata murah rezeki laki pendek tuan. Pasal apa ni abang cerita elok-elok. Dia tak hormat saya, ustaz. Tak hormat apa? Awak tu je tak bagi nafkah kat saya. Pompang, pompang, wala.
Ustaz, isteri saya tolak saya Ustaz, terkangkang saya Ustaz. Astagfirullahaladzim. Tuan-tuan, saya tengok isteri dia besar, saya boleh bayang macam manalah laki dia terkangkang kena tolak tuan-tuan. Malang nasib laki dia. Walaupun isteri ni besar lagu tu sekalipun, Allah pesan, tolong nasihat. Fa'izuhunna, tolong nasihat kalau kamu takut isteri kamu nusyus. Ustaz, isteri saya tak nak dengar nasihat saya. Kalau gitu, hantar dia main kuliah. Suruh dia ikut kuliah. Suruh dia pergi belajar. Dengar nasihat daripada asatizah. Dengar nasihat daripada ustaz-ustaz, ustazah-ustazah. Ustaz, dengan ustaz tu pula isteri saya marah Ustaz. Kalau gitu, minta nasihat daripada mak bapak. Bagi tahu pada mak, bagi tahu pada mak ayah, bagi tahu pada kakak ipar, perangai suami isteri ni macam ni. Tu tanggungjawab suami. Yang keempat, mak bapak pun dia tak hormat Ustaz, bawa pergi jumpa naik qadi dan saksi hari tu yang pergi nikah. Suka saya ingat pada abang-abang yang suka jadi saksi ni. Begini duk sebelah naik qadi duk angkat nikah dengan bangga je sebab dia tahu masuk kemerah. Saksi dapat RM20 pula, seronok dia. Jaga-jaga tuan-tuan yang jadi saksi. Kalau rumah tangga tadi masalah, isteri dia atau suami dia datang jumpa kita, boleh saya jumpa dengan Tuan Imam? Tuan Imam tak ada pergi umrah. Boleh saya jumpa dengan Tuan Saksi? Ha, saya ada. Ustaz yang jadi saksi saya menikah hari tu. Ya. Masalah suami saya ni Ustaz, saya nak mengadu ke Ustaz lah. Oh, saya tak mau campur. Hampa nikah. Tak mau campur lah, saya punya kerja hari, minta maaf lah. Amboi. Dalam surat nikah tu, nama abang saksi tu. Abang yang dera laki saya 2 kali angkat nikah, suruh ulang balik tu. Abang je kata tak jelas. Sekarang abang pula pandai cakap, tak mau campur ni hampa punya. Tolong selesaikan apa masalah dia. Kadang-kadang kita lepas tangan, mak lepas tangan, pak lepas tangan, kawan lepas tangan, dia nak mengadu ke siapa? Lama-lama dia jadi murung. Dapat suami yang tak betul. Dapat suami yang gila, dapat suami yang tak betul. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila dah kerja kelapa sawit begitu berat, penat, balik ke rumah isteri muka masam, apa perasaan si suami tadi? Punya teruk cari rezeki, bawa lori tu berjam-jam. Bawalah bekas air balik ke rumah. Isteri masam muka. Ingat tak tahu cari rumah. Tahu juga no, buat gelet tu. Ni duduk lembek tengkok lagu tu. Ingat tak reti dah jumpa balik juga no. Apa pula ni, abang akan balik kerja. Orang lain bekerja juga. Mata tak tengok lelaki. Mata duduk tengok gegar Wakansa. Mulut duduk cakap. Apa hang salah hang tutup sat gegar Waganza tu hampir gegar laki hang dulu. Abang balik hilang penat dia. Ni dak. Ni yang hadis sebut di sini dengan sebab kau masam muka pada suami kau dikira derhaka. Baik. Dan lagi beberapa banyak perbuatan yang menjadi derhaka perempuan akan suaminya itu tersebut di dalam kitab fiqah. Maka manakala berbuat oleh perempuan akan suatu daripada segala yang tersebut, dan jikalau dengan suatu lahzah sekalipun, satu saat sekalipun, satu seketika sekalipun, nescaya tiada wajib atas suaminya memberi nafkah pada hari itu, dan tiada pula wajib memberi pakaiannya dengan sebab fasal itu. Selagi mana belum balik taat kepada suami dia, maka suami dia berhak tidak memberi nafkah kepada isteri dia. Tadi kita duk sebut 5 tanda-tanda isteri yang derhaka. Isteri buat satu benda yang sebab derhaka. Bila isteri nak makan nasi, jangan makan. Abang tak izinkan hang makan. Kamu lawan abang. Berhak. Isteri, tak apa, abang tak bagi, tak apa. Cek pun ada duit. Aku pun ada duit. Cakap aku, cek tak ada lah. Aku pun ada duit. Okay, berhak. Bukan setakat berhak tak bagi makan, berhak juga tak tidur sekali. Dah pukul 11 dah, isteri kata, ah, mainlah tidur, tengok TV apa lagi. Tidurlah hang dulu, abang nak tidur atas sofa ni. Tu mengadar-ngadar tu, merajuk lah tu. Merajuk lah. Abang marah dekat hang, pasal hang derhaka pada abang.
Tak mau tidur sudah, tidur lah tu. Pak, dia kunci pintu. Berapa banyak tuan-tuan ni, isteri hak macam ni, walaupun dia semayang, semayang dia tergantung di awang-awangan. Walaupun dia buat baik baca Quran, tak sampai pahala dia. Walaupun dia duduk berzikir, sebab dia derhaka pada suami dia, tak ada makna apa zikir tu. Dan kalau dia bermadu, tak wajib giliran dia. Tetapi hukum perempuan yang demikian itu sebenarnya bahawa meninggalkan akan dia oleh suaminya pada tempat tidurnya hingga balik kepada daripada derhakanya menjadi taat, dan jikalau sampai beberapa tahun sekalipun. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna daj' wadribuhunna. Kata Allah Ta'ala, isteri yang kamu takut dia derhaka, dia jadi derhaka, yang nombor satu apa kita buat pada isteri? Fa'izuhunna, tolong nasihat. Itu abang-abang, kalau kita takut isteri kita nusyus, tolong nasihat. Walaupun isteri ni gaji besar daripada kita, jawatan besar daripada kita, dengan dia-dia pun besar daripada kita, kita halus eh, pendek eh, tetap suami kena nasihat isteri dia supaya isteri dia tak jadi nusyus. Baru ni saya jumpa satu isteri besar, suami kecil. Nah, isteri main mengadu. Saya kata, kak, saya tak boleh dengar cakap akak seorang. Saya kena dengar cakap suami akak. Kak. Boleh tak panggil dia main depan saya? Tak pernah? Ah, ha, main jumpa Ustaz Kazim eh? Ustaz Kazim lah, Ustaz mana lagi? Tu dia, tuan-tuan garangnya, tuan-tuan. Oh. Kalau saya jadi suami dia, saya berpendek, tuan-tuan. Eh? Garang sungguh. Tak lama lepas tu main laki dia naik motor kecil yang tuan. Oh, hak isteri tu dia. Hak isteri saya tengok lagu tu. Hak laki saya tengok macam ni. Oh, subhanallah. Depa kata murah rezeki laki pendek entah. Pasal apa ni abang cerita elok-elok? Dia tak hormat saya, ustaz. Tak hormat apa? Awak tu je tak bagi nafkah kat saya. Pompang, pompang, wala. Ustaz, isteri saya tolak saya, ustaz. Terkangkang saya, ustaz. Astagfirullahalazim. Tuan-tuan, saya tengok isteri dia besar. Saya boleh bayang macam manalah laki dia terkangkang kena tolak, tuan-tuan. Eh? Malang nasib laki dia. Walaupun isteri ni besar lagu tu sekalipun, Allah pesan, tolong nasihat. Fa'izuhunna, tolong nasihat kalau kamu takut isteri kamu nusyus. Ustaz, isteri saya tak nak dengar nasihat saya. Kalau gitu, hantar dia main kuliah. Suruh dia ikut kuliah. Suruh dia pergi belajar. Dengar nasihat daripada asatizah. Dengar nasihat daripada ustaz-ustaz, ustazah-ustazah. Ustaz, dengan ustaz tu pula isteri saya marah, ustaz. Kalau gitu, minta nasihat daripada mak bapak. Bagitahu pada mak, bagitahu pada mak ayah, bagitahu pada kakak ipar. Perangai suami isteri ni macam ni. Tu tanggungjawab suami. Yang keempat, mak bapak pun dia tak hormat, ustaz. Bawa pergi jumpa naik qadi dan saksi yang itu yang pergi nikah. Suka saya ingat pada abang-abang yang suka jadi saksi ni. Begini duduk sebelah naik qadi duduk angkat nikah dengan bangga je sebab dia tahu masuk kamera. Saksi dapat RM20 pula, seronok dia. Jaga-jaga tuan-tuan yang jadi saksi. Kalau rumah tangga tadi masalah, isteri dia atau suami dia datang jumpa kita. Boleh saya jumpa dengan Tuan Imam? Tuan Imam tak ada pergi umrah. Boleh saya jumpa dengan Tuan Saksi? Ha, saya ada. Ustaz yang jadi saksi saya menikah hari itu. Ya. Masalah suami saya ni, ustaz, saya nak mengadu ke ustaz lah. Oh, saya tak mau campur. Apa nikah tu. Tak mau campur lah. Saya punya kerja hari, minta maaf lah. Amboi, amboi, amboi. Dalam surat nikah tu, nama abang saksi tu. Abang yang dera laki saya dua kali angkat nikah suruh ulang balik tu. Abang je kata tak jelas lah. Sekarang abang pula pandai cakap, tak mau campur, tak mau campur. Ni hampa punya. Tolong selesaikan apa masalah dia. Kadang-kadang kita lepas tangan, mak lepas tangan, pak lepas tangan, kawan lepas tangan, dia nak mengadu ke siapa? Lama-lama dia jadi murung. Dapat suami yang tak betul. Dapat suami yang gila, dapat suami yang tak betul.